Okay. What's that? Oh, that's a hairdryer. I don't know. Check every single crevice. Do it in the... Oh, it's so fixed. Oh, sini ada best thing. Nanti kita boleh tengok. Nanti kita boleh tengok. Haris, mandi boleh nampak. Oh no, why abang inside there? Semua duduk di kita pergi abang ambil gambar macam mana? Kan? Yeah, take picture. Take picture. Hello. Quite excited. Buka lah. Hmm. Hey, minum susu pula. Hmm?
separated. No more, no more, no more, no more.